semua, hari ini saya nak buat lagi satu unboxing iaitu Dread Bahamut Gatinco Layer System. Okey, random layer vol 1 dan situ ada Dread Bahamut dan satu grip warna merah. Okey. Nama W5 yang tulisan hitam tu nampak macam sama dengan yang original punya yang saya dah unboxing Judgment Joker hari tu. Okey, dulu kita tak kisah dia macam kopi record. Okey, B143 Dread Bahamut .rt.tr10 jenis defense, ada burst system lagi dan dia punya logo Beyblade GT. Okey, tepi dia. Okey, tengok macam tepi ni kita ada chip Bahamut 10 Dread dan dia punya disk adalah ratchet dan trick driver. Okey, trick driver. Okey, ini kita boleh nampak Dread Bahamut telah musnahkan Bushin Ashura. Okey. Okey, dan kalau korang perasan yang warna merah ni macam layer Judgment Joker. Okey. Okey, belakang tak ada apa, logo GT. Oh, dan lagi satu dia punya kuasa. Dia punya kuasa dia kot. Tak pasti kuasa apa. Okey, jom kita buka. Okey, tu kan kita dapat launcher emas dan wow, grip warna emas. Wow, cantik kena dengan launcher dia. Okey, ini dia Dread Bahamut. Jom kita buka. Wow. Tengok stiker dia dulu. Stiker dia cantik Wow, layer dia tebal juga daripada yang lain. Dia pun ada speciality di sini. Okey, jom kita buka satu-satu, kita tengok satu-satu. Jom kita nampak. Okey, dia punya chip Dread Bahamut ni cantik dengan dia punya emas sikit dan merah, mata merah. Okey, dia ada 5 gigi gigi pula. Dia punya clip ada 5, bukan gigi, 5 clip boleh buat. Okey, chip dia kita letak tepi. 10 macam biasalah korang pernah tengok. Dan ni dalam saya buat unboxing atau review. Dan ini layer Dread Bahamut. Layer Dread Bahamut sangat cantik. Okey, dengan dia punya tebal, bawah dia tekos apa yang shining tu, apa orang panggil, color macam ni. Kita tengok. Okey, ini dia. Boleh gerak apabila Dread Bahamut punya disk tu dia dekat sini, dia berfungsi sebagai ini. Okey, apabila dia dekat sini dia akan keluar ni kat sini dia keluar ni juga. Okey, ni untuk macam dia punya macam pedang lah boleh katakan. Bila duduk sini dia punya impact senang sikit nak attack orang macam God Valkyrie. God Valkyrie dia ada sini untuk
kita tu okay nak ni untuk dia serang orang macam God Valkyrie. Okay, kita dapat this Ratchet this yang digunakan oleh guys pula Wizard Fafnir. Okay, driver trick yang digunakan oleh Judgment Joker. Boleh pusing. Ni fake bukan original. Boleh ke dia punya ni keluar? Boleh lah sikit. Okay, tanpa membuang masa, kita terspin dan kita pasang dulu Beyblade ni. Dia semua barang-barang ni susah lah. Kita kena tarik this Ratchet ni ke bawah sikit dan baru boleh klik. Korang tengok susah nak buka sebab barang ni semua gerak. Kejap, winder dia. Sorry saya lupa nak keluarkan winder dia. Tersikat kat dalam ni. Okay, winder dia warna biru cantik juga. Sorry sebab saya tak ingat nak keluarkan winder dia. Okay, ni dia winder dia. Cantik biru dengan emas combo ni. Ini dia. Okay, mungkin saya tarik kuat-kuat, tak apa. Better saya akan tarik kuat-kuat sebab stadium kecil takut dia melayang. Kotak yang tak hati. Kita akan lawan Judgment Joker, East Dragon Emas. Okay, pakai double grip pula, double launch dengan Judgment Joker. Biar betul korang. Dua-dua keluar sekaligus. Wah, sangat hebat lagi. Judgment Joker satu klik. Bahamut tadi klik langsung. Gunakan getah Judgment Joker. Alamak, aduh, kalah. Macam mana original boleh kalah ni? Okay. Kalau korang dengar, tadi saya cakap Judgment Joker gunakan getah dia. Okay, ni dia getah Betul lah saya cakap gunakan getah. Sebab getah kan apabila dia lawan dengan tu dia ada efek sikit macam Wizard Fafnir. Okay, siapa pelik? Macam mana Dread Bahamut boleh dapat 2 markas slot selagi dia pun fake juga. Judgment Joker apalah, hampakan je. Beli original tak kuat sangat. Apalah.
Okey, Dread Bahamut dapat 2 markah. Kita main lagi 3 markah. Okey, kita nak try pakai start launcher ni ya. Yes, satu markah untuk Jasmine Joker, 2 untuk Dread Bahamut. Okay. Dread Bahamut dapat 3 markah, Jasmine Joker 1. Kita pakai Ace Dragon. Okay, Ace Dragon warna emas. What? Wow. Okay, weh. Wow, korang tengok kat sini macam apa? Dia punya colour dah terkoyak dia punya. Bukan terkoyak lah, apa? Pecah-pecah. Silap bukan terkoyak. Pecah lah kalau korang nampak. Korang nampak tu? Kuning sikit tu. Kuat betul lah Dread Bahamut ni. Dia dua. Okey. Saya rasa tak boleh gunakan Ace Dragon lagi sebab nanti takut dia punya colour dia pecah Saya akan tukar Beyblade. Beyblade tukar sekali. Okey, saya akan tukar Beyblade. Saya tak akan pakai Ace Dragon. Saya akan pakai Bushin Ashura. Okey. Saya minta maaf sebab saya tukarkan. Sebab saya takut dia nanti pecah banyak. Dread Bahamut memang kuat lah. Wah, okey. Yang tu tidak dikira. Markah tadi yang dia lawan dengan Ace Dragon pun tidak dikira, okey. Tidak dikira. Markah Ace Dragon dia lawan dengan Ace Dragon tidak dikira juga. Okey. Saya rasa yang tu pun tidak dikira. Launcher cabut dah. Lepas tu saya nak guna launcher ni. Sebab launcher dia cabut. Tak tahu lah kenapa launcher dia tu cabut selalu. Tengok. Oh, dia lawan dengan Bushin Ashura. Wow, dapat 2 markah untuk Dread Bahamut. Sekali je. Bushin Ashura pun nampak slow je tadi. Okey. Buat masa sekarang dia lawan dengan Jasmine Joker, Ace Dragon dan Bushin Ashura. Dia masih lagi tak boleh nak. Dia bukan tak boleh, dia tak keluarkan klip dia langsung guna lawan. Saya rasa Dread Bahamut ni memang kuat lah. Sebab layer dia tebal daripada yang lain. Dengan dia punya okey. Okey guys. Pecah guys. Okey, Dread Bahamut dapat 4 markah. Okey. Dia memang sangat kuat. Sangat kuat lah Dread Bahamut ni. Okey. Dan saya nak cakap Dread Bahamut ni sangat kuat. Sebab saya suka Dread Bahamut ni. Dan dia sangat kuat. Dan saya nak cakap lagi sekali, jangan lupa like and subscribe, okay? Bye!